sambung untuk section B iaitu bahagian VC, kalender akademik dan curriculum spec. So untuk bahagian B, VC Kolej Matrikulasi Melaka telah dimasukkan oleh Puan Ilani. So ini tak payah tukar apa-apa. Untuk misi juga begitu. Objektif kualiti KMM settle dah. So objektif jabatan matematik nanti yang ni tukar saja, okey. Cara kita nak delete ialah kita klik je dekat situ, dah nampak gambar peta, and then tekan delete dekat keyboard. So dah delete lah, dan ini pun sama. Pergi klik sana, tekan delete, dah hilang. Ya, kotak ni box ni pun dah boleh delete, tekan delete je. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan akan gantikan dengan objektif jabatan matematik. Kalau saya tukar jabatan sastra ikhtisas. So saya akan masukkan saya punya sendiri, jabatan saya lah. Begitu juga dengan unit. Unit ni saya tukar unit perakaunan, dan saya akan masukkan objektif unit perakaunan. Yang ni nanti saya delete. Okey, seterusnya kita pergi kepada B2 iaitu kalender akademik. Puan Ilayani dah masukkan tahun 2020-2021. Saya ingat kita nanti tambah sendirilah. At page and sesi 2021-2022. Ya Allah, dah 2022. Okay, so nanti kalau kita dapat, saya tak pasti kita dah dapat ke belum. Maybe kita dapat email pun, saya tak sempat check ni. Ambil yang, kita dah dapat. So, masukkan dalam tu lah bentuk PDF ke, gambar ke, ikut cara kesesuaian tuan-tuan dan perempuan suka nak letak macam mana, okay. And then, for B3, ada PO, PLO, CLO. Yang ni semua ni dah memang dah ada dekat soft copy masing-masing. Jadi, macam ni huraian sukatan ni curriculum spec kan. Kita dapat dalam bentuk PDF, saya rasa setiap unit. So, just tampal je letak kat sini mengikut cara sebelum ni. Ni semua dah ada lah. And then kita ada bahagian-bahagian the format instrumen, peta iriran dan sebagainya. Okay, so itu adalah untuk bahagian B3. Sekarang kita akan masuk ke section C, iaitu section yang memasukkan maklumat-maklumat pengajaran dan pembelajaran. Kita pergi ke C1, rancangan pembelajaran. Itu dah di situ sudah di set semester 1, semester 2. Jadi tuan-tuan dan puan-puan hanya perlu masukkan SOW yang telah disediakan oleh AJK unit masing-masing dan letakkan di sini dalam bentuk PDF ke, bentuk foto ke dan sebagainya. Mungkin tuan-tuan dan puan tak nampak tu, kalau nak tengok sikit apa benda sambungan ayat tu, kita boleh drag panjang sikit lah. Kalau kita tak nampak ni, kita boleh nampak rancangan pembelajaran. Ni sebenarnya SO20 ni. Dia tak boleh nampak pula kat sini. Patutnya boleh drag. Okay. Sekarang. Okay. Tu dia. Kita duduk tekan lama-lama, dia akan keluar rancangan pembelajaran semester SO20. Okay. Okay. Buatlah untuk semester 2. Ini 2020-2021. Okay. Nanti 2022. Yang baru semester baru ni kita buatlah baru. Kita tambah add page. Okay. So kalau add page kebetulan kat sini, kita boleh, lupa saya nak ajar. Sebenarnya kita boleh drag page. Kita tekan lama-lama, lepas tu kita drag lah kat mana kita nak. Okay, so dia jadilah pergi situ, move, drag dan sebagainya. Okay, so rancangan. So kita pergi ke C2. C2 adalah jadual waktu pensyarah. Pun begitu, sama idea dia. Boleh bentuk PDF, boleh bentuk gambar dan boleh... ya, dua bentuk tu lah saya cadangkan. Okey, untuk C3, rekod kehadiran pelajar. Yang ni dia a bit tedious sikit sebab maklumat dia banyak sangat, panjang sangat. Kita tak sesuai kalau kita nak letak je dekat paste je dekat sini, dia akan makan ruang yang banyak. Untuk fail-fail yang banyak ruang yang kita akan update setiap masa, saya cadangkan kita letakkan link sahaja. Okey, katakanlah contoh, Iliani ni ada attendance S2.35. Nanti nama-nama ni tukar mengikut nama-nama kelas tuan-tuan dan puan-puan lah. Okey, katakanlah contoh, kita simpan selama ni pakai SCAP kan. Kita pakai sistem SCAP. Oh, sorry, bukan kat sini. Okey, saya pergi ke Google, okey. Perlu diingat bahawa kita guna Microsoft OneNote tadi under company Microsoft. Okey.
So dan benda yang kita akan ambil sekarang ni adalah daripada Google. Mereka ni tak kawan baik, musuh seteru. Okay, Google dan Microsoft adalah syarikat yang berlainan. Dan link dia kadang-kadang ada, entah, kalau kadang-kadang dia terganggu sikit lah. Tapi saya dah cuba, macam okay. Contoh, kita simpan kita punya scap kita. Scap kita ada dua jenis. Satu yang dalam bentuk form tu, make sure kita dah extract dia dalam bentuk sheets. Yang ni kita belajar tempat lain lah kalau tak tahu. Okay, katalah kita dekat sini. Katalah kita nak guna ni, attendant ni. Kalau saya klik attendant ni, okay. Okay, saya dah buka sebenarnya. Kalau kita klik attendant ni, okay, contohnya saya ada kelas A33 ni, semua-semua lepas ni maklumat. Ni record saya kan, yang dah banyak. Tapi nanti kan banyak lagi dan kita akan update benda tu mengikut tarikh. Jadi untuk cara ini, saya cadangkan kita share link saja. Caranya ialah kita pergi dekat Google tadi, di mana tempat kita simpan tu, right click and tekan share. Right. Okay, bila kita dah share, akan ada pilihan untuk setting restriction lah. Okay, setting restriction ni, tekan share ni kita tukarlah kalau kita nak share kat siapa-siapa. Ni saya cadangkan kita tukar dekat Ministry of Education lah. Okay, tekan done. Alamak, lupa tadi saya nak save balik. Okay, tekan balik share and then copy link. Okay, copy link, right, dan kita patah balik pergi kepada Microsoft OneNote tadi dan kita tekan link dan kita right click dan tekan paste. Okay, kat sini link ni dah ada semua untuk attendance semua kelas sebenarnya. Kalau Puan Iliani ni, dia dah bahagikan ikut kelas. Jadi, terpulang lah kalau tuan-tuan nak padam benda ni, dia jadi satu file attendance saja pun okey. Sebab dah link ni dah tunjuk semua kelas. Okey, perhatikan kalau saya tekan klik, kita orang baca, orang akan klik kat sini. Klik, make sure kita, okey. So, dah terus keluar attendance. So, tak payahlah kita nak letak file yang besar-besar tu dekat Microsoft OneNote. Okay, sebenarnya kita kena jaga juga kita punya size OneNote ni. Kita jangan terlalu letak banyak-banyak. Especially kita letak banyak file yang memerlukan ruang yang banyak. Contohnya, kita nak letak video sangat tak galakkan. Kalau kita nak letak video pun boleh, tapi saya jarangkan letak link saja. Kalau kita ada YouTube, kita ada benda nak bagi link, kita bagi link saja. Okay, sebolehnya bagi link. Cuma, ialah ada certain-certain dokumen tu nak letak link macam tak sesuai lah. Kalau macam ni senang lah. Okay, lagi okay, next kita tengok C4. C4 adalah kalau kita nak letak kita punya rancangan instructional. Yang ni saya cadangkan sebab kalau biasanya kalau unit perakaunan kita dah gunakan Google Drive untuk hantar. Kita pakai Google Classroom untuk hantar WIP kita. Dan benda tu dah automatik simpan di Google Drive. Dan kita tak simpan dan tak type di mana-mana komputer dalam kita punya PC. Jadi, cara dia, kita mungkin bagi link juga macam idea tadi. Yang ni saya dah buat untuk tutorial. Okay, saya tunjuk macam mana untuk kita nak share link folder. Okay, contohlah kita nak letak kuliah punya RIM untuk tahun lepas, semasa lepas. Saya dia pergi dekat okay, kita pergi dekat Google Drive kita tadi. Mana perginya tadi ah? Okay, kita pergi dekat Google Drive tadi. Saya punya Google Drive. So, saya ada, kita dah ada, saya dah ada folder WIP ni. Saya dah ada folder-folder. Dalam ni dah ada semua WIP saya. Contohnya, tadi saya dah share tutorial, dah nampak kan, saya dah simpan. So, saya nak try tunjuk untuk share folder lecture. Okay, right click, tekan share. Sama idea dia saja. Tekan share dan kita copy link dan pergi kat Microsoft OneNote dan kita tekan Control V. Kalau tuan-tuan puan tak nak tekan right click and paste, boleh tekan Control V. Dan dah ada di situ. Jadi nanti siapa-siapa nak tengok kita punya WIP, dia buka je, dia terus tekan ni. Pop, dah keluar semua kita punya WIP pun. Cara begini juga lagi mudah saya rasa. Okay, Allah, bunyi motor pula, sorry ya.
Okey, so begitu juga kertas penerangan bergantunglah kepada maklumat-maklumat yang tuan-tuan puan-puan ada dalam unit masing-masing. Okey, so siap untuk bahagian C. Okey, baiklah kita sambung ke section D. Kita mulakan dengan D1, kertas soalan PSPM dan MOED. Dah disediakan AJK, dah siapkan bahagian-bahagian yang patut dibuat. Cuma ganti kod saja. Yang ni untuk untuk kod khusus SC ni tukarlah. Kalau subjek saya katakan ni saya AA015. So ada UPS, ada PSPM kan. Ni salah kedudukan ni. Ini kita bawa, kalau kita nak adjust, kita tekan drag je. Kita macam itulah. Eh, bukan. Ini kita nak jadikan sub. So, tekan make sub page. Alright, make sub page lagi. Make sub page ni boleh buat 2-3 kali. Saya rasa sampai 3 kot maksimum dia. Okay, ini kita pergi ke promote page balik untuk betulkan balik. Right, saya rasa dah betul. So, masukkan UPS punya soalan dekat sini, PSPM punya soalan, terpulang bentuk PDF ke, bentuk gambar, saya rasa PDF sesuai kot. Okay, sebab dia tak banyak, so kita boleh letak je, tampal je soalan tu kat situ. Seterusnya, penilaian berterusan juga, kita ada, dia ada garis panduan di sini. Garis panduan ni, saya ingat nanti unit masing-masing ada, just letak je yang ada dah type ke apa semua tu, tampal je kat sini. Letak PDF ke, letak image ke apa. And then, dekat sini ada bahagian yang kita boleh letakkan soalan-soalan untuk tugasan lah. Sama tugasan berterusan, amali dan sebagainya. Bergantung kepada semester dan juga jenis kod. Alright, next kita tengok D3, sampel jawapan pelajar. Yang ni mengikut mengikut semester, tugasan amali dan sebagainya. Ambil satu sampel student, scan jawapan, student tu punya jawapan. Sekarang ni student kita dah online, jadi lagi senang. Kita dah, biasanya kita dah ada gambar yang diorang soft copy yang diorang dah bagi tu, just ambil. And then, ambil daripada location yang mana kita simpan. Kalau dekat OneDrive, ambil kat OneDrive. Kalau ada dekat Google Drive, ambil kat Google Drive. And then, paste kat sini lah. And then ada lagi satu D4, sample borang maklum balas tugasan. Ini sample saja. Kita ada banyak student nanti. Kita akan sediakan borang maklum, mengikut unit dah ada borang maklum balas tugasan. Just tampal je lah kat sini. Letak je lah ada 1, 2, 3 borang macam tu. Dan itu sahaja untuk D4. Okay, kita teruskan kepada E. Untuk CQI, panduan-panduan CQI dah diletakkan oleh JK dekat situ. Pen ni dah letakkan. And then laporan pemantauan kursus. Ini ambil sahaja daripada unit masing-masing dan letakkan mengikut kesesuaian fail yang tuan-puan dah letak. Ikut PDF ke, gambar ke. Instrumen penilaian kursus ini adalah borang, tapi disebabkan kita tidak pakai borang yang fizikal, kita ada borang yang ada link. Jadi nanti masukkan link sajalah kat sini, saya rasa. Macam saya ajar tadi, masukkan link dan analisis, mungkin ada report, mungkin ada word document. Kita letakkan file di situ. Okey, lepas tu moderasi dalam penilaian berterusan kat sini ada garis panduan dah letak. Borang moderasi dah ada situ dan contoh borang moderasi. So, masukkanlah borang moderasi yang unit dah ada sign dan sebagainya tu, masukkan. Untuk E3, analisis pencapaian CLO, prestasi pencapaian pelajar. Yang ini, markah mentah PB. Okey, yang ni kita boleh ambil daripada drive-drive yang kita dah letak markah. Kalau kita letak dalam drive, kita punya markah pelajar-pelajar itu, ataupun dalam bentuk soft copy tu kita boleh paste macam saya dah ajar sebelumnya. So basically semua ini onwards sampailah. Dan kita pergi F1, F1 pun jadual perancangan penilaian PDP dan laporan penilaian PDP. Ni semua pemantauan punya report kan. Jadi
sama saja. Nanti kita letakkanlah EPP punya result pun semua kita paste kat sini lah. Itu saja, sampai habis kita dah cover semua bahagian section dalam e-portfolio kita. Dan saya rasa saya dah boleh lepaskan kepada peserta-peserta untuk mencuba dan mengikut panduan yang saya dah tunjuk, dan kita akan tengok hasilnya nanti. Itu saja daripada saya. Sebarang pertanyaan bolehlah kita berbincang dan bersoal jawab di dalam session Telegram yang kita akan adakan pada waktu yang ditetapkan mengikut jadual. Okay, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera.